Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para pelajar yang dikasihi sekalian. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini dapat sama-sama kita mengikuti pembelajaran ikhlas e bagi subjek Usuluddin STPM semester 3 dalam bahagian ilmu mantik. Para pelajar yang dikasih sekalian, insya-Allah pada hari ini ustaz akan mengemukakan salah satu tajuk daripada ilmu mantik iaitu berkaitan dengan tokoh ilmu mantik. Tokoh yang ustaz akan kemukakan pada hari ini iaitu Ibnu Sina. Para pelajar yang dikasihi sekalian, insya Allah pada akhir pembelajaran kita, Ustaz mengharapkan agar para pelajar sekalian dapat menjelaskan biodata atau latar belakang kepada tokoh kita pada hari ini, iaitu Ibn Sina sebagai tokoh ilmu mantik. Dan Ustaz juga mengharapkan agar para pelajar sekalian dapat menjelaskan pemikiran mantik Ibn Sina dalam kitabnya atau dalam karyanya yang berjudul Al-Isyarat wa Tambihat. Sebelum kita menjelaskan tentang biodata tokoh ilmu mantik terkenal ini, iaitu Ibn Sina, marilah dahulu kita menyelusuri sejarah perkembangan ilmu mantik di zaman Islam. Sebagaimana yang kita sedia maklum, bahawa ilmu mantik dalam tradisi ilmu Islam atau zaman Islam bermula sejak perutusan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul yang mana percakapan baginda sallallahu alaihi wasallam adalah mantik ataupun logik baginda sallallahu alaihi wasallam tidak bercakap mengikut hawa nafsunya malah Baginda bercakap adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiquu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Para pelajar yang dikasihi sekalian. Abad yang kedua Hijrah memperlihatkan bagaimana ulama mujtahid tabi'in seperti Al-Imam Asy-Syafi'i Al rahimahullah menggunakan kaedah mantik dalam mengeluarkan hukum seperti kaedah al-qiyas dan kaedah al-istiqra. Kaedah al-qiyas dalam ilmu mantik yang digunakan dalam mengeluarkan hukum yaitu dengan menggunakan dua pernyataan atau dua premis yang menghasilkan satu natijah. Seperti arak memabukkan. Setiap memabukkan adalah haram. Natijah atau keputusannya, arak adalah haram. Begitu juga Al-Imam Al-Syafi'i rahimahullah telah menggunakan kaedah Al-Istikra dalam mengeluarkan hukum. Al-Istikra adalah kajian ataupun kajian ilmiah. Di mana Al-Imam Al-Syafi'i rahimahullah telah menggunakan kaedah Al-Istikra ini, kajian dalam mengeluarkan hukum tempoh ataupun period bagi haid wanita sehingga mendapat keputusan daripada kajian dalam sekelompok kecil dapat digunakan keputusannya untuk semua orang di kalangan wanita. Yang mana Al-Imam Syafi'i mendapati bahawa tempoh yang paling singkat bagi haid wanita ialah satu hari, satu malam. Manakala biasa nomor iaitu tujuh hari atau 8 hari atau 9 hari manakala had maksimum bagi haid melalui kajian al-istiqra' Imam Asy-Syafi'i al yaitu 15 hari 15 malam zaman kerajaan Bani Abbasiyah ilmu mantik berkembang pesat melalui gerakan penterjemahan dia melalui inisiatif yang telah dibuat oleh khalifah Bani Abbasiyah antaranya Khalifah Harun al-Rashid dan Al-Ma'mun bin Harun al-Rashid. Hasil daripada gerakan penterjemahan ini, para ulama pada masa itu telah menterjemahkan buku-buku daripada peradaban asing, termasuklah buku-buku dari peradaban pemikiran Yunani ke dalam bahasa Arab. Hasil daripada pergerakan penterjemahan ini telah melahirkan tokoh-tokoh ilmu mantik Islam yang terkenal seperti Al-Kindi, Al-Farabi, Ibn Sina, Nasiruddin At-Tusi, Ibn Rushd, Ibn Khaldun dan lain-lain lagi. Pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian, marilah sama-sama kita meneliti dan mengkaji siapakah sebenarnya Ibn Sina. Ibnu Sina nama sebenarnya ialah Al-Husain bin Abdullah bin Al-Hasan Al-Bukhari bin Ali bin Sina al balkhi Nama panggilan kepada Ibnu Sina dalam bahasa Arabnya iaitu Ibnu Sina, Abi Ali Sina dan Pursina dalam bahasa Parsi. Beliau juga dipanggil sebagai Avicenna bagi tokoh ataupun ilmuan di barat. Ibn Sina dilahirkan pada tahun 370 Hijrah atau 980 Masih di Asfayana, Bukhara, Yurbekistan, Sebuah negeri atau wilayah yang terletak di Asia Tengah. Sememangnya kita tahu bahawa Bukhara adalah tempat yang melahirkan ilmuwan-ilmuwan Islam yang terkenal. Antaranya Al-Imamul Bukhari rahimahullah seorang imam dalam bidang hadis. Ibn Sina meninggal dunia pada tahun 200, 427 Hijrah atau 1038 Masih di Hamdan, Iran. Bagaimana pula pelajar-pelajar yang dikasihi sekalian tentang pendidikan yang dilalui oleh tokoh yang terkenal ini? Beliau belajar Al-Quran ketika berumur lima tahun. Dan menghafaz Al-Quran ketika berumur sepuluh tahun. Di sini kita melihat bahawa dalam kalangan para ulama Islam, mereka tidak tidak lari daripada mempelajari Al-Quran atau memulakan pengajian Al-Quran dahulu sewaktu kecilnya. Dan mereka ini menguasai bidang Al-Quran sebelum menguasai bidang-bidang yang lain. Selepas itu, Ibn Sina mempelajari ilmu mantik daripada seorang ahli falsafah yang terkenal di tempat beliau, iaitu di Bukhara. Ulama' tersebut bernama Abdullah an natili Ibn Sina banyak menelaah dan mendalami kitab mantik Aristotle, secara khususnya iaitu Arganon atau Arjanon dalam bahasa Arab dan di beliau juga mendalami dan menguasai kitab Isagoge karangan Popry dan beliau telah menguasai bidang ilmu mantik ini sebelum mencecah usia 20 tahun dan beliau juga dikatakan lebih alim lebih hebat daripada gurunya Abdullah an -Nathili. dan beliau sangat terkenal dalam bidang-bidang selain daripada ilmu mantik iaitu dalam bidang ilmu perubatan bidang falsafah dan pelbagai bidang ilmu. Sememangnya orang yang hebat akan menghasilkan karya-karya dan sumbangan-sumbangan yang besar kepada umat seterusnya. Ibn Sina telah melahirkan atau menulis 200 buah kitab dan risalah dalam pelbagai bidang ilmu. Antaranya yang paling masyhur yaitu Al-Qanun Fitib. Dan Ustaz ada bawakan kepada pelajar-pelajar kalian contoh ataupun uh, kitab Al-Qanun Fitib dalam bahasa Inggerisnya The Canon The Canon of Medicine dalam bidang perubatan. Manakala dalam bidang-bidang yang lain Ibn Sina mempunyai karya-karya seperti ash yang dikatakan dalam bidang mantik dan psikologi. The Book of Healing. Beliau mempunyai kitab-kitab yang mantik, kitab-kitab mantik yang begitu banyak. Seperti Al-Isyarat wa Tambihat, kitab An-Najat dan Risalah fi Anwa'il Qadaya dan banyak lagi kitab-kitab yang lain dalam bidang mantik dan falsafah. Oleh kerana kehebatan Ibn Sina dalam pelbagai bidang ilmu, beliau sangat dikenali di seluruh dunia dalam masyarakat Islam dan beliau diberi dengan beberapa beberapa gelaran setanding dengan kehebatan beliau dalam pelbagai bidang ilmu. Antara gelaran yang di, diberikan kepada uh, Ibn Sina iaitu Sheikh Ar Raiz, Ketua Guru. Amir Al-Atibba. Amir Al-Atibba. Raja Kedokteran. Abu At-Tibbi. Bapa Kedokteran. Sharaf Al-Mulk. Honor of the King. Dan Hujjatul Haq. Hujjah Kebenaran. Itulah gambaran kehebatan Ibn Sina. Sehingga beliau diperui gelaran dengan pelbagai gelaran. Sememangnya Ibn Sina banyak menyumbang dalam pelbagai bidang ilmu. Khususnya kepada masyarakat umat Islam pada masa beliau. Beliau memperkenalkan ilmu psikologi. Al-ulum al-nafsiyah. Beliau membuat kajian tentang aspek sains. Berkaitan dengan penglihatan pergerakan anak mata Beliau juga seorang doktor dan pakar dalam mengubati pelbagai jenis penyakit seperti penyakit lumpuh penyakit berkaitan dengan paru-paru berkaitan dengan usus dan lain-lain lagi Kehebatan beliau terselah dengan beliau mampu memberikan syarahan-syarahan yang bermanfaat yang berguna berkaitan dengan ilmu mantik kerana sememangnya beliau mengkaji dan mendalami mantik khususnya karya Aristotle iaitu Organon. Selain itu beliau menghasilkan karya-karya ilmiah yang sangat berguna kepada masyarakat, malah menjadi rujukan sampai sekarang dan menjadi rujukan kepada ilmuwan-ilmuwan dalam pelbagai bidang ilmu. Pemikiran ilmu mantik. Pemikiran mantik Ibn Sina dalam kitab Al-Isyarat wa Tambihat. Para pelajar sekalian, antara karya Ibn Sina yang terpilih dalam bidang ilmu mantik ialah itu kitab Al-Isyarat wa Tambihat. Apakah pemikiran ilmu mantik yang diserapkan oleh Ibn Sina dalam kitabnya Al-Isyarat Wattambihat Secara kesimpulan Kita mendapati bahawa Ilmu mantik Ataupun pemikiran mantik Ibn Sina Yang diserapkan ke dalam bukunya Al-Isyaarat Wattambihat Ialah Ibn Sina Berpendapat bahawa Ilmu mantik adalah merupakan medium berfikir Untuk mengawasi Pemikiran manusia Daripada tersilap semasa berfikir. Ibn Sina juga berpendapat bahawa ilmu mantik merupakan alat intelektual bagi membahaskan ilmu-ilmu yang bersifat teoritis, ilmu-ilmu yang bersifat al-ulum an Al nazariyah ataupun ilmu-ilmu berkaitan dengan sesuatu yang boleh dikaji. Alam nyata. Ibn Sina juga berpendapat bahawa mantik merupakan alat ketepatan berfikir seperti kedudukan ilmu nahu dalam bidang bahasa sebagaimana kita tahu bahawa ilmu nahu mengatur kita bercakap atau mengatur kita menulis ilmu grammar dalam bahasa kita boleh membezakan di antara subjek dan predikat dalam ilmu nahu subjek dan predikat atau muftadak dan khabar. Begitu juga dalam ilmu mantik, kita dapat membezakan antara maudu' dan mahmul. Ilmu mantik juga seperti mana ilmu arut. Ilmu arut dalam bidang syair. Untuk mengimbangi syair-syair Arab. Ilmu mantik sangat diperlukan oleh manusia. Kata Ibn Sina, mantik sangat diperlukan oleh manusia sebagai pembeza kerana fitrah manusia semata-mata tidak mampu untuk membezakan antara kebenaran dan kepalsuan. Oleh itu, manusia hendaklah menggunakan pemikirannya, menggunakan kaedah berfikir dalam membezakan kebenaran dan kepalsuan. Ibn Sina juga berpendapat bahawa ilmu mantik sebagai pelengkap kepada ilmu-ilmu lain yang ada pada individu, ada pada seseorang manusia yang mana seseorang itu yang tidak dianugerahkan keistimewaan pribadi dalam pencapaian ilmu. Seperti mana wali-wali Allah dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Mereka dianugerahkan dengan keistimewaan pribadi. Rasul-rasul diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan wahyu. Secara kesimpulannya. Setelah kita menghayati, menyelusuri tokoh ilmu mantik yang terkenal ini, iaitu Ibn Sina. Dengan segala karya dan sumbangannya, sumbangan yang telah diberikan kepada umat Islam dan dunia keseluruhannya kita mendapati bahawa Ibn Sina adalah merupakan permata umat Islam dalam bidang ilmu abad yang kelima hijrah. Beliau seorang yang mahir dalam pelbagai bidang ilmu. Dalam bidang falsafah, dalam bidang perubatan, dalam bidang psikologi, dalam bidang ilmu mantik dan lain-lain lagi. Dan beliau menjadi rujukan kepada dunia Islam dan rujukan juga di barat. Para pelajar yang dikasihi sekalian, alhamdulillah kita telah mempelajari berkaitan dengan dan menyelusuri berkaitan dengan seorang tokoh Islam yang begitu hebat. Mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada perjalanan hidup seorang permata umat Islam iaitu Ibnu Sina ini. Dan saya mengharapkan, ustaz mengharapkan agar para pelajar sekalian dapat menghayati, dapat mengambil manfaat daripada perbincangan kita mengenai tokoh yang hebat ini. Insya Allah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.